memperkenalkan barisan koreografer kumpulan kesenian JKKN yang terlibat, JKKN Johor, Hamli Shah Ramli, JKKN Perak, Zuri Azmir Zulkifli, JKKN Kedah, Nur Azrin Aznan, JKKN Pulau Pinang, Abdul Razak Abdul Malik, JKKN Kelantan, Muhammad Razi Yusof, JKKN Melaka, Suhaib Daud, JKKN Sabah, Hasni Abu Hassan, JKKN Ibu Pejabat, Amran Nunez, JKKN Perlis, Nofriyadi Jamalus, JKKN Pahang, Muhammad Asyari Osman, JKKN Selangor, Muhammad Muhaidin Jamin, JKKN Sarawak, Sofina Ahmad, JKKN Terengganu, Muhammad Suwandi Baiman, JKKN Negeri Sembilan, Nur Syaifun Nizam Ramli, JKKN Ibu Pejabat, Siti Suhaila Tamar, dan JKKN Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Razif Abdul Rahman.